Assalamualaikum, welcome back to my channel Ashraf. Okay, untuk trip kali ni aku nak bawa apa semua. Kita nak pergi ke Sabah. Kat mana? Tunggu lepas ni. Depan Square. Okay, Assalamualaikum. Alhamdulillah dah sampai Semporna. Dalam sejam 20 minit perjalanan daripada Tawau. So aku stay dekat Seafest Hotel. Ini bilik dia. Okay, cantik bilik dia, hotel dia. So sekarang ni pukul 2.20 dekat Semporna. Jadi aku nak cari makan dulu lah, lapar ni. Okey, aku nak cerita sikit lah. Okey, daripada Tawau hampa boleh naik teksi. Turun airport Tawau tu ada teksi untuk Semporna RM95. Jadi perjalanan untuk ke Semporna kurang sejam 20 minit. Jadi pemandangan dia kampung lah. Tapi bila sampai di Semporna ni, memang cantik lah. Ini adalah jaga Cina. Lawa sikit. So aku first time main Semporna. Jadi aku rasa memang terbaik lah. Esok aku akan ke Pulau Mabul. Jadi untuk hari ni aku akan pusing-pusing sekitar kawasan Semporna lah. Kawasan tengok-tengok tempat yang tadi kan. Jadi so aku bawa apa pusing-pusing sekitar Semporna. Jadi kita tengok ni view dia kat sini.
Alhamdulillah dah selesai makan. Sekarang ni kita akan jalan ke pasar malam Semporna. Jadi kita tengok apa yang dijual kat pasar malam Semporna ni. Jom. Alhamdulillah selesai first day aku dekat Semporna. Jangan lupa like, share dan subscribe YouTube channel aku. Tunggu next video aku ke Pulau Mabul. Bye bye. Assalamualaikum.